hari ni kami nak pergi bercuti. Kita nak pergi cuti kat mana? Langkawi. Langkawi tau, kata Langkawi tutup. Tak boleh pergi Langkawi, so kita terpaksa pergi tempat ni. Melly ni malik. Wali tu tu mati. Agak lagi lah. البارحة بالحلم حبيبي بحضاني بوسني من وجنتي وطفالي نيراني قلت له حبيبي اقترب قلت له حبيبي اقترب